Assalamualaikum semua. Bersama saya Man Gaban. Kat sini saya nak tunjuk macam mana kita menggunakan remote pada smartphone Redmi Note 9. Okey, mula kita ada phone Redmi Note 9. Okey, selepas itu kita install dekat application Google Play Store. Kita ada TV Samsung kita depan ni. Okey, Samsung. Kita pilih remote Samsung. Pilih remote Samsung. Okey, kita pasang. Klik button pasang. Okey, selesai kita install. Maaf ya kawan-kawan, data saya ni agak lambat sikit kot. Sebentar. Sikit lagi. Okey. Selepas selesai memasang remote Samsung TV remote ni, kita boleh gunakan dia. Buka sekarang. Klik button buka dan kita boleh menggunakannya. Okey. Kau tengok ya. Ini dia remote dia. Remote. Okey, kita cuba. Kita nak tengok dia function ke tak. Kita cuba dekat TV. Okey, kita off dulu. Tengok TV mati. Tekan button on. Okey, tekan button off. Dia off. Kita alihkan ke lain. Tekan button on. Dia akan on. Alright, nampak? Dia akan on. Ni button off. Tekan button off, dia akan mati. Tekan button on, bawah sikit. Tekan button on. Tengok ya. Kita boleh set dia punya volume. Kau tengok volume. Kita set dia punya volume. Semua naik volume, nampak? Ni volume. So kita set dia punya menu. Semua naik menu. Okey, nampak? Lepas tu kita nampak? Tuan-tuan dan puan-puan, kawan-kawan semua, tengok, maknanya function remote ni berhasil. Boleh digunakan. Ni kita set channel. Okey kawan-kawan, kita dah tengok macam mana cara-cara nak install remote TV pada handphone Redmi Note 9 kita. Selepas itu kita boleh tengok, kita boleh install banyak lagi remote. Kat sini saya ada install remote Enjoy. Okey, Enjoy. Untuk kegunaan Enjoy, sebab remote saya biasalah anak-anak dia remote kadang-kadang susah jumpa, so saya bekalkan backup remote dekat handphone saya. Okey, saya ada Enjoy. Lepas tu saya ada remote. Selain daripada Enjoy, saya ada remote kat rumah saya pakai Panasonic dan Toshiba. Okay, ini remote Toshiba untuk kegunaan TV kat rumah saya. Okay, dan saya ada install banyak lagi remote dekat sini untuk aircon, macam-macam lagi. Itulah kegunaan remote handphone yang mempunyai infrared. Okay, selain itu, ni adalah remote untuk TV Panasonic. Ini untuk Sharp, saya rasa. Ini Panasonic. Okay, ini remote Panasonic. Semua remote-remote yang saya install ni, saya akan letakkan dalam satu folder untuk memudahkan saya mencari remote. Okay, selain itu dia juga ada function untuk remote built-in. Tapi kalau yang ni susah sikit sebab kita kena sesuai kenalkan dia dengan TV kita. So ambil masa sikit. Baik kita install remote yang betul-betul yang boleh pakai. Okey kawan-kawan ya, setakat ini dulu saja video saya. Selamat mencuba. Jadikan handphone anda lebih pintar.
Assalamualaikum. Kita akan jumpa di channel saya yang akan datang.